Memandu dalam bahaya ni. Assalamualaikum. Bahaya bawa kereta macam tu cik, kenapa? Okey ke? Oh, cik, saya terima kasih cik. Boleh saya tengok IC dengan lesen? Boleh cik, sekejap. Cik saya. Okey. Manap. Murtabak. Baik. Cik jangan gelak cik. Ha, tak, tak. Saya nama pun ni, Mubarak. Cik, cik. Ha, dekat-dekat je tu dengan nama bapak awak. Ha, saya Mubarak. Pembersihan tu dekat dalam kereta tu? Lesen. Lesen. Eh, awak naik kereta. Pembersihan. Naik cepat, naik cepat. Pembersihan. Naik cepat. Naik kereta, cik. Naik kereta, cik. Okey, selamat. Sempat. Mantap. Hai. Kereta saya mana, cik? Eh? Ha. Kenapa dia dalam kereta, kereta saya pun hilang? Ah, sudah, cik. Cik, apa cerita, cik? Saya rasing, cik. Awak rushing eh, okay, cik. Awak sekarang ni dah buat satu kesalahan. Memandu secara membahaya tadi. Hampir nak terlanggar okay. Saya. Okay? Okay, saya bagi amaran. Amaran serta cik. Saman lah. Eh? Ha, jadi untuk memandu secara membahaya, RM300 ikut atas undang-undang kita. RM300. Okay, balas saya 10.38. RM10.38, RM300. Okay, dapat. Terima kasih. Okay, cik. Okay. Hati-hati bawa kereta. Eh? Yeah. Assalamualaikum. Ya, yeah, ada ATM pula jalan cekor. Jom. Pemburuan jenis loan nombor buatan RF613039. Ya, ada ATM pula kapal tobe. Bogoklah.